Sekiranya nak tahu cara buat duit online, revalifikasi dan juga info digital, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang loceng, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal. Selamat datang ke YouTube channel Daikal. Hari ini saya nak share satu cara, iaitu cara macam mana kita nak tukar font dekat phone, smartphone. Terutama sekali saya tunjukkan cara macam mana nak tukar font kat Huawei ataupun Xiaomi, sebab Xiaomi dengan Huawei je senang sikit nak tukar font. Tapi kalau untuk yang lain-lain macam Samsung apa semua, anda perlu root anda punya phone baru boleh tukar lah. So untuk Huawei sebenarnya senang ya. So anda pergi je dekat bahagian team. So dekat bahagian team ni anda boleh tengok dia ada team, textile dan juga wallpaper. Dan Mimi ialah account lah, account kita sendiri, account anda, account sama ada Xiaomi ataupun account Huawei anda lah. So untuk tukar anda tekan textile. So kat sini ada editor choice yang free dan juga ada juga yang berbayar lah. Tapi kalau anda tengok sini kebanyakannya adalah berbayar lah. So contohlah saya nak install ataupun tukar font. Contoh font ni, surprising font ni, tekannya. So anda boleh download. Lepas tu no wifi connection. So ni je resume ya. So dia akan download lah. So anda boleh apply je. So macam ni tengok. So so dia dah tukar lah. Dia punya font yang macam kita nak lah. So kalau anda nak tukar balik, pergi je kat tempat yang sama, kat team textile. Anda pergi kat bahagian Mi, ada my textile. So anda pergi default ataupun Huawei font lah. Yang default ni yang biasa lah. So apply. So kat, kalau anda tengok sini macam saya cakap tadi, kebanyakannya dia berbayar lah. Macam free-free ada beberapa je, 2 atau 3. So jika anda nak yang lebih banyak yang percuma, anda pergi ke Google Play Store. Anda tekan pada Huawei Manager. So anda pergi Huawei Manager ni, Phone Manager for Huawei Honor and EMUI. So anda install ni dan anda open. So kat sini ada lebih banyak font ataupun lebih banyak jenis-jenis font yang anda boleh pasang dekat anda punya phone lah. So caranya adalah anda pilih je yang anda nak. Contohnya untuk kita pilih yang ni lah, Mono ni. Katakanlah anda nak yang Mono Space. Kita ambil yang pelik sikit lah, yang ni lah. Okay, kata lengan nak yang ni. Setelah ini sini ada download form font allow. So just starting download. So apply. So dia akan tanya lah macam mana nak, dia akan macam mana nak apply. So dia kata bila kita dah install, dia akan masuk ke dalam team tadi dekat bahagian my style. So kita boleh pergi ke aplikasi aplikasi team dari semula, pergi ke bahagian Mi, my textile. So dia akan ambil masa sikit untuk dia load lah. So kita tunggu dulu. Ok, bila anda refresh beberapa kali dalam 30 saat, selepas tu dia akan keluar lah Stylist One. So tekan je, sama juga konsep dia. Anda boleh terus apply lah. Dia tak perlukan anda untuk reboot ke apa. Dia takkan, dia akan terus automatic tukar lah. So macam ni dia dah tukar semua, masuk dengan tulisan atas-atas ni semua. So default apply. Tapi cara ni kebanyakannya hanya boleh digunakan untuk, yang saya tahu, Huawei dan juga Xiaomi yang ada dia punya team manager sendiri. Mana-mana yang ada team manager biasanya dia boleh gunakan lah. Macam ni, macam Huawei, Xiaomi, dia ada team manager dia. So anda lebih mudah untuk tukar phone lah. Untuk yang lain-lain, dia ada satu lagi namanya iPhone. So kat sini kebanyakannya ialah untuk yang lain-lain lah. Tapi macam saya cakap,
kebanyakannya dia perlu root jugalah baru boleh berhasil, boleh berkesan anda boleh gunakan. Macam kata sini je support untuk Galaxy S7, S8, S9, Note 2 without root. So dia kata no need reboot. Tapi yang lain-lain kebanyakannya dia perlu root dan macam ni, because Samsung Limited ada phone, if you see phone not supported you might need to root your phone first lah. So support Samsung, Xiaomi, Meizu, Huawei. So memang yang paling senang untuk gunakan ni ialah Samsung, Xiaomi, Meizu, Huawei, HTC ke Sony, semua perlukan root lah. Okey, so cara macam mana nak tukar phone di smartphone anda. Jika anda rasa video ini bermanfaat, boleh thumbs up dan juga tekan button subscribe. Dan jika anda ada apa-apa persoalan, boleh jatuhkan di ruang komen. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.